macam ada dua tak tu. Ada melawat. Tu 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 tu. Ada orang datang melawat. Hitam. Dia punya pokok hitam. Oh, semua tau. Tu tu dah lubang. Hitam, sini baca Fatihah hitam. Nanti suruh Alia melawat. Ni yang bapak dia bapak tak tahu je. Bapak dia. Mak dia, mak dia. Mak dia datang. Mak dia datang.